Bismillahirrahmanirrahim. Masih tuan Musim majlis. Saya lepas Tok Im ucap, saya dah tak tahu pun nak cakap apa lagi dah. <laughs> Tok Im dah cakap semua dah. So saya tak nak ambil masa banyak tuan-tuan, bagi saya 20 minit ajalah eh. Saya nak bagi laluan kepada Tan Sri Anwar Musa. yang bahagia yang saya kasih Tok Im eh, kawan saya Presiden Putra, Datuk Sri Ahmad Yaakob, Si Perikatan Nasional dan tuan-tuan dan perempuan Ambo nak minta izin tuan-tuan Supaya Ambo kecek luar boleh? Moga Ambo separuh Kelantan Moga Ambo orang Kelantan Tapi Pak Ambo orang Johor Ambo separuh lah Tapi kalau bila Ambo kecek Kelantan bunyi super siya So tak berapa lancar So saya ingin minta izin tu eh Supaya saya ucap dalam bahasa insyaallah bahasa rasmi lah ya. Eh. Uh, tuan-tuan saya datang sini saya nak sebenarnya saya nak bercakap kepada ramai orang Ahnu no, saya ingat eh. Dekat sini ramai orang Ahnu no, betul tak? Di belakang pun ada ramai orang Ahnu, no, orang PAS pun ramai betul tak tuan-tuan? Dan ada juga eh. Ha. Amdap je dia. Ha. So sekarang ni macam saya cakap itu lagi, UMNO ni sekarang dah terbagi pada dua tuan-tuan. Yang di bawah-bawah dengan kita ni sekarang UMNO original. Tapi yang atas-atas tu amdap, betul tak? Dan kalau nak dipecahkan lagi ada dua. Sabtu UMNO yang original yang semangat 46, Kuli punya UMNO dulu, betul tak? Satu lagi Zahid punya semangat 47. Sekarang ni dalam UMNO lawan dua lah. Semangat 46 lawan semangat 47 Kalau ada pemilihan UMNO nanti Dan uh, sebab itu saya nak cerita Dalam masa yang singkat ini tuan-tuan eh. Saya nak cerita pasal kuli sikit Sebab saya dulu campaign manager dia Masa kuli lawan dengan Zahid Amidi Presiden UMNO 2018 saya jadi kempen manager dia. Saya mengempen untuk Tengku Razali tuan-tuan. Lawan Zahid Amidi masa itu. Dan Tengku Razali masuk lambat So kita tak cukup masa Oleh itu Tengku Razali kalah dengan Zahid Amidi Lepas itu itu lagi tahun 2022 Zahid Amidi tidak bertanding eh? Dua jawatan itu tidak dipertandingkan Kali ini apa berlaku? Itu hari UMNO Kelantan Saya dengar cerita Mereka telah membawa Cadangan tuan-tuan supaya diadakan PRK yang lima kawasan parlimen itu dan cadangan ini telah dibawa ke pusat tetapi nampaknya Zaid Amidi setuju ke tak nak buat lima PRK tuan-tuan dia tak setuju eh? dan salah satu kawasan termasuk dalam lima pilihan raya kecil itu adalah parlimen Gua Musang parlimen Gua Musang ini dan 2 bulan lepas saya ada tanya Tengku Razali eh. Saya kata kuli, saya baiklah dengan dia. Saya selalu jumpa Tengku Razali di rumah dia. Saya tanya Tengku Razali kata kuli. Awak kalau ada PRK awak nak bertanding ke? So kuli tak cakap. Tapi daripada riak muka dia saya rasa dia nak bertanding tuan-tuan eh. Dan mengikut pengiraan mereka kalau mereka bertanding PRK ni termasuk di Gua Musang ini, maka UMNO Kelantan rasa mereka boleh menang di kawasan Gua Musang ini. Sebab dulu mereka kata dia kalah sikit, 100 lebih, betul tak? So kali ini kalau Tengku Razali bertanding, mereka campur undi tambahan sikit daripada undi tu lagi siapa bertanding PH ya, ha? ada 4000 undi. Kalau Tengku Razali maintain 21,000 undi dia, Maka Parlimen Gua Musang ini mungkin akan dapat satu kursi kepada AMNO dan ahli parlimennya adalah Tengku Razali. Tapi tuan-tuan rasa Zahid nak ke tidak? Zahid tak say. Zahid tak say tuan-tuan. Tuan-tuan rasa kenapa Zahid tak say kuli dapat bertanding dan jadi ahli parlimen? Sebab kalau Kuli bertanding PRK lima kawasan Lepas tu Kuli menang jadi ahli parlimen Esok pemilihan UMNO Kuli lawan dia ke tidak tuan, -tuan? Kuli mungkin lawan dia Dan sebagai ahli parlimen lebih kuat Sekarang ini memang dalam pemilihan UMNO Kalau Zahid berani buatlah Kalau Zahid berani buat pemilihan UMNO Tahun 2026 ini tuan-tuan saya rasa betul dah. Semangat 46 lawan semangat 47. Kalau Kuli jadi ahli parlimen, maka lebih kuat kedudukan Kuli. Tetapi Zahid tak bagi. Awal-awal dia dah cantas. Betul tak? Dia tak nak bagi Kuli bertanding. Dia tak nak bagi Kuli bertanding. Sebab itu, kuasa untuk menentukan sama ada parlimen ini ataupun PRK kursi ini dipertandingkan semula adalah dalam kuasa speaker saja. Dan speaker ini adalah kawan kepada Anwar Ibrahim, betul tak? Zaid Amidi boleh pergi jumpa Anwar Ibrahim, dua-dua mereka berbincang bagi tahu speaker Johari Abdul supaya mengosongkan lima kusi ini saja. Tapi dia nak ke tidak? Dia tak nak bagi. Dia tak nak bagi walaupun dia tahu Amno boleh menambah satu kusi yang mana Tengku Razali boleh jadi ahli parlimen. Nampak tak tuan-tuan? So sekali ni tadi Tok Him kata kuli dah kena sebelum ni ya. Eh? Sekarang kuli kena lagi tuan-tuan. Sebab itu itu hari ya. Eh? Dilantiknya kuli jadi pengarah pilihan raya. Eh? Tapi Zahid tak pergi berjumpa sendiri saya dengar. Dia hantarnya Ashraf Wajdi. So sekarang kuli memanglah dia terpaksa lah tuan-tuan eh. Saya ingat eh saya kenal kuli lah. Saya dulu kempen manager dia lah tuan-tuan eh. Tuan-tuan pun kenal Tengku Razali. Ha, kali ini tuan-tuan dah lah dia tak bagi Tengku Razali bertanding di sini Apa lagi yang dia nak buat tuan-tuan Tapi dia mengharap menang Kalau mereka menang di sini hari ini Atau masa pilihan raya kecil hari Sabtu ini Maka siapa yang akan klaim kredit tuan-tuan Zahid ke Tengku Razali Zahid Amidi ya eh? Zahid Amidi akan klaim kredit Dia akan mendabik dada Kata dia yang menang Perkara ini Maka kalau dia menang, bila dia menang atau apabila kalau orang-orang di sini mengundi Zaid Amidi tuan-tuan dalam tiga minggu lagi kita ada perhimpunan agung AMNO, maka dia akan kata formula dia betul lah. Formula dia betul, maka keadaan kerjasama antara AMNO dengan PH dan DAP ni akan berterusan. Takkan ada perubahan dekat situ tuan-tuan. Kita dah tahu dia akan claim kredit. Kenapa? Sebelum ni pun dia claim kredit. Sebelum ini tuan-tuan langkah syaratan dia cakap apa? Langkah syaratan dia kata dia yang menjadi punca dalang untuk menjatuhkan Tun Mahathir betul? Dia kata begitu Itu eh, hari saya dah buat kenyataan Saya kata ini tak betul ni Zahid Amidi bohong Kenapa saya cakap macam itu sebab saya ada dalam bilik dia itu Sebelum langkah syaratan eh Ha, ini Zahid Amidi kalau tak betul lah, eh? ha, Boleh cakap lah Saya berani bersumpah cerita ini Dia telah panggil saya Masa itu sebelum langkah syaratan Satu hari dia panggil saya Masuk ofis dia Di tingkat 38 Saya kata Datuk Sri Kenapa panggil saya Dia kata dia minta pendapat Dan saya kata sebelum ini awak panggil siapa Sebelum ni dia panggil dua orang lagi Saya orang ketiga Nampak pertama dia kata dia panggil Tajuddin Rahman Nombor 2 Nazri Aziz. Nombor 3 saya. Dia kata dia nak tanya pendapat tentang satu perkara dia kata. Saya tanya awak dah bagi tahu Datuk Najib belum? Dia kata belum lagi saya nak cakap dengan awak dulu. Okey baiklah. So masa itu pertama kali dia telah mencerita pada saya yang mereka dah cukup jumlah nombor. Untuk membentuk kajian dan menukar kajian eh. Pada ketika itu saya tanya dia itu hari tak cukup, sekarang dah cukup Ada tambah tiga orang bebas Dia kata cukup Dan saya tanya dia, awak bincang dengan siapa? Dan pada ketika itu Dia cakap pada saya Dia bincang dengan Tuan Mahathir tuan -tuan. Dia kata itu hari dia dalang nak menjatuhkan Tuan Mahathir kan? Dan pada ketika itu saya tanya dia Saya tanya awak bincang dengan Tuan Mahathir Lepas itu kalau benda ini jadi siapa nak jadi Perdana Menteri saya kata Tuan-tuan tahu dia jawab siapa? Dia kata Tun Mahathir lah So macam mana sekarang tuan-tuan Dia kata dia jatuhkan Tun Mahathir padahal pada ketika itu Dia deal dengan Tunku Mahathir Tun Mahathir Untuk menukar kerajaan dan melantik Dan pada ketika itu membuang PH Tapi melantik Tun Mahathir jadi Perdana Menteri semula sebab itu saya kata apa yang dia cakap itu tidak betul. Eh? Dan satu lagi yang tak masuk akal adalah begini. Dia kata dia buat langkah syaratan dan tak bersetuju dengan Tun Mahathir sebab Tun Mahathir nak bubarkan UMNO. Dan saya nak cakap begini. Pada ketika itu dia kata kertas mereka kata kertas untuk pembubaran UMNO itu dah ada di atas meja menteri dalam negeri pada ketika itu iaitu Tan Sri Muhyiddin maka KDN di bawah Tan Sri Muhyiddin pada ketika itu iaitu Tan Sri Muhyiddin nak bubarkan UMNO lepas tu dibuatnya langkah Sheraton tapi lepas langkah syaratan tuan-tuan siapa jadi Perdana Menteri? Tan Sri Muhyiddin betul tak? so macam mana pula Orang yang dia kata nak bubahkan UMNO ini yang lepas langkah syaratan dia sokong dan dilantik jadi Perdana Menteri. So sebab itu saya cakap cerita Zahid Amidi berkenaan dengan dia menjadi hero dan klaim kredit langkah syaratan ni macam cerita kartun tuan-tuan eh. -tuan. ini tak betul. Bila orang asyik-asyik cakap benda tak betul, ini yang jadinya. Sebab itu masa itu hari bila perhimpunan itu hidup Palestinnya dia cakap hidup Israel dan sebagainya tuan-tuan eh. Dan sebab itu kita kena lawan mereka-mereka ini tuan-tuan. Saya telah menegur masa itu saya bertanding apa orang kata dulu saya bertanding saya menang eh ahli majlis tertinggi saya bukan dilantik eh. Saya bertanding ahli majlis tertinggi sebelum tu dilantik lepas tu saya bertanding. Dia tak bagi saya bertanding eh. Tapi saya nak bertanding juga So saya serahkan jawatan ketua penerangan balik Dan saya bertanding dengan lima jatuh tinggi Nama saya tak masuk dalam cai Saya bertanding, tak pakai duit Tapi saya menang tuan-tuan Dan selepas itu kita pergi ke PRN 6 negeri Dan saya tidak bersetuju apabila mereka buat keputusan Untuk pergi PRN 6 negeri ni bersama PH Saya kata Agung suruh kita bentuk kerajaan eh? Dengan PH tetapi Agong Seri Paduka baginda tuan Agong Tidak suruh kita untuk pergi pilihan raya Bersama PH Saya kata kalau kita pergi pilihan raya bersama PH Maka kita akan hilang akar umbi eh? Ini tak boleh Sebab akar umbi kita tak boleh terima Kerjasama dengan DAP ni Betul tak tuan-tuan Tapi dia buat juga Bila saya tegur lagi Saya telah dipecat Tak apalah saya pecat So sekarang ni apa berlaku tuan-tuan sekarang ini Lepas ini ada lagi banyak PRK dan lagi banyak PRN Tapi kalau mereka menang di sini dan mereka menang di Mahkota Mereka menang di Melaka, mereka menang di Sabah Maka UMNO ini apa akan jadi? Zahid kata dia betul, dia akan bawa terus eh? UMNO ini bersama-sama dengan PH ke PRU16 Jika dibawa UMNO ini bersama-sama dengan PH Saya nak cakap dengan orang UMNO PRU16 saya tak rasa Awak boleh dapat kursi yang digembar-gemburkan itu. Itu hari dia buat roadshow. Dia kata, kalau dia kerjasama dengan PH, mereka boleh dapat berapa kursi? Mula-mula boleh bertanding 80 kursi dan dapat lebih kurang 50 kursi mereka boleh menang tuan-tuan. Sebab itu saya tanya mereka, 50 kursi ini datang daripada mana? Kira-kira itu tak betul. Mereka kira macam ni tuan-tuan. Mereka kira undi lama dia dulu. Campur dengan undi PH Lepas tu dia boleh menang besar Dapat 50 kursi Zahid Amidi Perdana Menteri ke-11 Dia kira macam itu Dulu saya pernah cakap dengan Mak Maslan Mak Maslan dia bertanding di Pontian Tempat dia ada di Dia kata kalau kita bekerjasama dengan PH Maka dia dapat tambahan undi Daripada DAP ni Tapi saya cakap pada dia saya kata awak bekerjasama dengan PH tambah 500 undi DAP tapi hilang 5000 undi Melayu. Buat apa? Dan itu yang telah berlaku semasa PRN 6 negeri tuan-tuan. Tapi itu apa yang berlaku dalam AMNO. Tapi kenapa kita buat benda ini semua tuan-tuan? Apa implikasinya kepada kita semua, kepada orang PAS dan orang-orang Melayu? Implikasinya begini, kenapa saya ada kat sini? Kenapa saya ber, apa, apa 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 bawa kereta eh tuan-tuan eh? jauh sampai ke gua musang ini sebab implikasi dia begini tuan-tuan mereka tahu mereka tidak boleh dapat lagi undi Melayu masa PRK PRK dan PRN sebelum ini mereka cuma dapat eh PHBN ini cuma 15 ke 20% undi Melayu 80 ke 85% orang-orang Melayu di Sungai Bakap pun telah mengundi Perikatan Nasional Anwar Ibrahim tahu ini dan bila dia tahu ini, dia tahu kalau keadaan ini berterusan, maka dia akan kalah dalam PRU 16. So apa yang dia buat? Sebab itu, tuan-tuan tengoklah tahun 2026 ini, mereka akan buat, kebarangkalian besar akan buat persepadanan semula, betul? Bila mereka buat persepadanan semula, mula-mula eh? itu hari saya dengar mereka akan tambah 58 kursi tuan-tuan. Sekarang saya dengar 70 kursi pula ditambah. Tuan-tuan tahu 70 kursi ini kawasan siapa? Kawasan BP. Kalau mereka tambah 70 kursi tuan-tuan. Selangor daripada 22 kursi parlimen jadi 40, wilayah daripada 14 jadi 30, Pulau Pinang daripada beberapa kursi parlimen jadi 30, kawasan DAP daripada 40 kawasan DAP tiba-tiba jadi berapa? 90, 100. Apa akan jadi? Kawasan-kawasan di luar bandar akan dipecahkan tapi sedikit. Terengganu mungkin. Tadi saya ada jumpa orang Terengganu. Dia kata macam mana? Kalau persepadanan semula berapa kursi awak dapat? Sekarang Terengganu ada lapan. Mungkin dapat sepuluh. Di Kuala Terengganu pecah dua. Awak dapat sepuluh. Mereka dapat tujuh puluh. Kalau seratus peratus orang Melayu menyokong Perikatan Nasional di Kelantan dan Tengganu pun awak dapat 8 campur 14, 22 betul? Tapi mereka ada 70. Kalau seratus peratus orang Melayu sokong Perikatan Nasional pun kalau keadaan itu berlaku awak tak boleh bentuk kerajaan tuan-tuan. Mereka akan bentuk kerajaan. So apa yang akan jadi pada kita? Apa akan jadi pada kita? Sebab itu saya berjuang tuan-tuan, sebab itu saya tegur. Dan sebab itu saya kena pecat, saya tak kisah tuan-tuan, sebab ini bukan pasal saya. Ada ha, fitnah saya macam-macam, kata Isyam Jalil buat ini sebab lobby untuk dapat pengerusi Rizda lah, Felkra lah. Apa kena mengena Rizda, Felkra dengan saya? Ini bohong sebab itu saya nak saman eh, setiap so politik timbalan Perdana Menteri yang fitnah saya ni. Dia cuba memburuk-burukkan saya Perkara ini tidak betul Kalau saya nak jawatan dalam kerajaan tuan-tuan Saya tak perlu lawan dan saya tak perlu tegur Saya perlu jadi macam mereka Saya jilat aja betul tak? Sebab saya dah menang Saya menang alim tertinggi Saya punya undi popular antara paling tertinggi Dalam UMNO pada ketika itu Tapi saya tak jilat sebab kalau saya menjilat macam mereka, maka apa yang kita gadaikan, benda inilah yang kita gadaikan tuan-tuan. Sekelip mata saja tahun 20, 20, berapa 8, 20, 20, 27 bila kita pergi PRU 16 ini, habis bukan sekadar UMNO hancur. Masa depan orang-orang Melayu dan Islam juga hancur. Bukan pasal saya ini, bukan pasal Tok Him, bukan pasal Tan Sri Anwar. Ini pasal kita, masa depan kita. Ini bukan lama. Bukan lagi 10 tahun tuan-tuan. Lagi 3 tahun. Kalau kita benarkan perkara ini berlaku, lagi 10 tahun anak cucu kita maki kita esok. Macam Osman Wok dulu tuan-tuan ingat. Ha. Kita tak mau jadi macam itu sebab itu saya buat ini. Mereka nak masukkan saya dalam penjara. Haa. Saya pun macam Tok Him juga. Saya tak ada kes lah Tok Him. Saya tak ada kes rasuah. Tak ada kes SPRM. Tak ada skandal dengan bini orang. Tak ada skandal dengan perempuan. Tak ada skandal dengan lelaki. Tak ada skandal dengan binatang tuan-tuan. Tak ada. Carilah. Ha. Dah tak ada skandal tiba-tiba nak masukkan saya dalam penjara. Dia dia apa kata dia tuduh saya menghina mahkamah. Itu <laughs> Itu kes. Lepas sebab kes Datuk Najib Saya sentuh sikit kes Datuk Najib eh? 5 minit Saya tegur kes Datuk Najib Sebab saya kata hakim-hakim ini Patutnya telah mengundur diri Sebab mereka ada kena-mengena dengan kes itu Bila saya tegur Peguam negara kata saya menghina Mahkamah, dah pula Nak masukkan saya Dalam jail tuan-tuan, saya kata tak apa Lepas itu Itu hari dia yang tawarkan Peguam negara yang tawarkan kepada saya dia kata tak apalah kalau awak minta maaf kita apa pun kata kita pun tak nak panjang-panjang saya pun mikir-mikir sebab nak bayar lawyer ni banyak betul tak saya kata okeylah dia pun mungkin bengali tak mau cerita pasal cerita hakim ni di mahkamah bengali ah dia kata saya buat representasi peguam negara yang cadang lepas tu saya pun buatlah representasi saya kata okeylah mungkin kos mahkamah tinggi ke apa bila saya buat representasi begitu tiba-tiba masa saya berkempen di sungai bakap saya dapat satu telefon orang tu kata kalau saya tak tone down dia kata charge terhadap saya untuk menghina mahkamah tu akan diteruskan saya kata kalau awak nak terus awak teruslah saya takkan tone down sebab ini bukan pasal saya ini bukan pasal saya tuan-tuan ini pasal benda yang kita cakap tadi. Saya akan lawan. Dan ni peguam negara pun satu. Bila patutnya ada kes menghina mahkamah, kebiasaannya yang hantar surat komitel atau saman itu adalah mahkamah, betul tak? Pendaftar bukannya peguam negara. Apa pula peguam negara pula menghantar? Peguam negara ni eksekutif, betul? Ah ha, so saya akan lawan mereka ini. Tak apa tuan-tuan, dia nak masukkan saya penjara, saya lawanlah. Saya tak ada kes lain, okey. Ini kes ini pun dia nak cabar, okey. Kita lawan, tuan-tuan. Kita lawan mereka-mereka ini, tuan-tuan. Sebab implikasinya apa? Implikasinya begini. Kes Dato' Najib. Tadi saya ada jumpa orang tadi di Pekan Gua Musang. Dia ni orang UMNO. Tok Bangulu. So dia tanya saya pasal kes Dato' Najib. Dia kata di Gua Musang ini Orang UMNO, orang UMNO Najib dia kata. Bukan UMNO Zahid. Ha, saya kata dengan dia eloklah lah tu. Kali ni awak jangan undi Zahid. Awak undi Zahid, dia mendabik dada. Najib takkan keluar penjara. Saya cakap pada mereka ini, dia kata macam mana nak keluarkan Datuk Najib daripada penjara, dia kata. Saya kata saya telah cuba macam-macam cara. Saya sahabat Datuk Najib, tuan-tuan, saya kerja dengan dia lama. Eh. Masa kita kalah orang semua tinggalkan dia Saya ada dekat situ Hari pertama kalah pilihan raya Dia panggil saya datang rumah dia Orang lain saya tak tahu pergi mana dah Saya cakap pada dia Saya kata Datuk Sri Lepas ini Datuk Sri akan menghadapi macam-macam Sampai berapa hari Datang kebun pecah rumah Rumah apa mak Datuk Sri Najib pun kena pecah dinding kena Pecah dinding tapi tak apalah. Saya akan, siapa saya berjanji Saya akan berada bersama-sama Dato' Sri Sehingga tamat kes Itu janji saya Sekarang kes pun tak tamat lagi ha. Saya masih perjuangkan Itu lagi yang mencadangkan supaya Dato' Najib dia diberikan pengampunan diraja Siapa tuan-tuan? Saya lah Saya mencadangkan supaya Dato' Sri Najib Diberi pengampunan pengampunan diraja Masa itu ada yang tak setuju. Dia kata, kalau pengampunan diraja ini maksudnya Datuk Najib bersalah. Saya kata tak semestinya. Sebab masa Anwar Ibrahim dapat pengampunan diraja dulu, dia ada mengaku salah tak tuan? -tuan? Tak. Lepas itu saya cakap, okey, sementara kita nak tunggu proses pengampunan diraja ini, saya cadangkan supaya dia ditahan di rumah. Saya juga yang cadang tuan-tuan. So sampai sekarang kajian hari ini bagi ke tidak Datuk Najib ditahan di rumah. Apa jadi dengan addendum itu tuan-tuan? Bila mereka nak bentuk kerajaan, mereka asyik-asyik cakap pasal titah Sri Paduka Agong, titah Sri Paduka Agong, titah Sri Paduka Agong, betul. Tapi bila berkenaan titah addendum Sri Paduka Bagi Paduka Agong untuk memberikan tahanan di rumah Datuk Najib, mereka senyap aja, betul tak? Saya tak tanya mereka dalam submission Datuk Najib tu addendum. Berapa orang menteri dekat situ? Berapa orang menteri AMNO ada dekat situ? Apa jadi dengan addendum ni? Kalau Agong dah bagi benda itu ada, tunjukkanlah, betul tak? Kalau Agong dah bertitah Awak sanggup orang itu dalam penjara begitu. Ini mengenai orang ke tidak tuan-tuan? Ini satu yang zalim. Saya dah cuba. Lepas itu saya komen lagi pasal kes tu Najib. Sampai saya pun nak kena masuk penjara tu. Tak, saya tak tahulah. Tunggu kes saya lawan. Itu hari saya tadi saya cakap dengan Tok Pengulu penyokong Tok Najib itu. Saya kata sekarang dan di TikTok ini pun saya nak cakap kepada penyokong-penyokong Datuk Seri Najib. Di sini pun ramai. Saya nak cakap. Hanya ada dua cara kita boleh keluarkan Datuk Najib dalam penjara sekarang ini. Nak mengharapkan Zahid dengan Anwar Untuk keluarkan addendum itu Saya dah tak harap dah Saya tak percaya pada dia orang ni tuan-tuan Pembohong Nombor satu cara adalah Dengan menukar kerajaan Sebab kerajaan Anwar Dengan Zahid ini Saya tak boleh harap mereka nak keluar Anwar Ibrahim berdendam dengan Datuk Najib Tuan-tuan ingat kes Sodomi dua. Kes sodomi dua, apabila Anwar Ibrahim dimasukkan dalam penjara buat kali kedua berkenaan kes sodomi, siapa Perdana Menteri pada ketika itu tuan-tuan? Datuk Najib Siapa pendakwa raya pada ketika itu? Tan Sri Syafi Abdullah So sekarang kedua-dua ini Datuk Sri Najib jadi orang yang didakwa Syafi Abdullah menjadi peguam bela Tuan-tuan rasa Anwar ini berdendam ke tidak? Sebab itu saya tak rasa Anwar akan melepaskan atau memberi Datuk Najib balik ke rumah. Kalau kita tukar kerajaan, saya ingat kerajaan yang bertukar ini tidak ada dendam macam dendam Anwar kepada Datuk Seri Najib. Mereka balik-balik kita kata Perikatan Nasional yang masuk Datuk Seri Najib dalam penjara. Oh dia cerita sekerat-sekerat. Dia tak cerita sebelum itu, sejak daripada PRU 14 dan sebelum itu, siapa yang guling-guling tengah jalan tuan-tuan nak masukkan Najib dalam penjara? Siapa? PH Anwar dengan DAP betul tak dengan PKR itu dia tak cerita dan sekarang ini bila dah Datuk Najib dalam penjara siapa yang tak nak keluarkan mereka lah tak nak keluarkan tukar kerajaan mungkin Datuk Najib ada harapan dan satu lagi adalah dengan cara begini sekarang saya tahu Zahid dan Anwar Ibrahim lihat lihat Datuk Najib ni sebagai ancaman kepada mereka dia tak nak keluar Datuk Najib. Kalau Datuk Najib keluar, Datuk Najib lebih popular daripada Anwar. Dan dia lebih dihormati dalam UMNO daripada Zahid. Kalau Datuk Najib keluar, Wa'ima ditahan di rumah, orang semua berderu-deru jumpa Datuk Najib di rumah. Sekarang ni dekat mahkamah pun berderu-deru orang jumpa Datuk Najib di mahkamah. Maka Zahid Amidi jadi apa tuan-tuan? Kalau Datuk Najib keluar, ada pemilihan UMNO, Najib bertanding Presiden UMNO. Tuan-tuan rasa Zahid Amidi kan Najib menang? Najib menang. So dia tak nak bagi keluar Anwar pula seteru so Dia tak mau dibayangi So dua-dua tak nak Kecuali Kecuali kalau dia perlukan Datuk Najib Sekarang Datuk Najib adalah ancaman kepada mereka Dan ancaman ini melebihi daripada keperluan Tapi kalau keperluan itu melebihi daripada ancaman Macam mana? Kalau mereka asyik kalah pilihan raya Saya cakap pada penyokong Datuk Najib kalau mereka si kalah pilihan raya sini kalah, makota kalah, PRN kalah, mungkinlah selepas itu mereka nak kembalikan sokongan penyokong-penyokong akaun BiAmino yang telah lari ni balik. Mereka mungkin perlukan Datuk Najib balik, betul? Pada ketika itu mungkinlah Zahid Hamidi baru pergi jumpa Anwar Ibrahim balik. Kata bos, saya tak dapat sokongan daripada orang Melayu sekarang daripada pengundi-pengundi AMNO -pengundi dulu 20% aja tinggal yang menyokong. Kita dah tengok di Pulai, di Kemaman, tuan-tuan. Di PRN, orang-orang AMNO -orang yang dulu menyokong Andor, AMNO sekarang tinggal 20% aja. Lagi 80% itu sama ada tidak keluar mengundi ataupun dah undi PN. Tapi nanti nak sampai PRU16 kalau mereka kalah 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 kalah, ah mungkin Zahid pada ketika itu baru terfikir tapi terfikir kalau nak kembalikan balik 80% penyokong UMNO ini kita perlukan Datuk Najib. Time tu baru dia pergi jumpa Datuk Najib tuan-tuan. Keluarkan Datuk Najib untuk ngempin untuk mereka mungkin menggali. Tapi kalau mereka menang, menang, menang tanpa Najib. Zahid itu hari bagi ucapan. Dia kata sebelum PRU 15 itu hari dia menang 7 PRK. Dia menang tujuh PRK, dia tanya pada orang-orang AMNO -orang siapa presiden AMNO pada ketika itu, dia ambil kredit. Dia tak sebut sebute pun pasal Datuk Najib. Dia cakap dia, dia mendabit dada tujuh PRK menang, siapa presiden AMNO dia kata dia. Dia tak sebut Datuk Najib. Kali ni kalau dia kalah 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 tuan-tuan. Mungkin dia perlukan Datuk Najib. Mungkin pada ketika itu keperluan Datuk Najib ini melebihi daripada ancaman Maka pada ketika itu barangkali lah mereka ini barulah pergi jumpa Datuk Najib dan boleh keluarkan Datuk Najib. Tapi kalau mereka menang, tuan-tuan menangkan dia di Nenggiri, tuan-tuan menangkan dia mahkota, undi. Kuli pun akan kena tipu, Najib pun akan dibiarkan tuan-tuan. Itu yang saya nak cakap. Dan tidak akan ada perubahan dalam UMNO. UMNO akan terus dengan Zahid Amidi, bawa terus dengan DAP tuan-tuan. Pergi PRU16 bersama PH dan DAP pada ketika itu hancurlah. UMNO tidak boleh lagi memperjuangkan orang-orang Melayu dan orang-orang Islam. Dan pada ketika itu Anwar Ibrahim buat persepadanan semula, kita semua pun habis bukan sekadar UMNO habis. Orang-orang Melayu dan Islam pun akan habis. Sebab itu pada ketika ini tuan-tuan, tak apalah kita dia nak sumbat kita dalam penjara pun, tak apalah dia nak maki hamun kita cakap apa-apa pun tuan-tuan Tapi pada ketika ini adalah masa yang kritikal Untuk kita kena lawan mereka-mereka ini tuan-tuan Itulah sebabnya kita ada di sini Dan pada 17 hari bulan ini tuan-tuan Keluar beramai-ramai undi calon Rizwadi ni dia dulu kerja tentera tuan-tuan eh